Okay guys, it's raining and it's Burrito Fashion Week. Tadi habis. Lepas tu kita ada harimau. It's raining. Jangan kiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi sekali. La ilaha illallah. Hari ni Nerina tak minum Coca-Cola. Alhamdulillah. Kau tahu dia kan, Dek? Tak. Sumpah. Sumpah. Okey. Dekat bilik dia minum tak? Coca-Cola. Ya je. Korang ni cover ni. Tadi kan dia nak sampai minum La. Nerina. Itu ke? Ha? Nerina, Coca-Cola dan juga ini makanan dia hari-hari. Fried chicken. Lepas tu dia muka selamba je. Dah tak dapat makan. Bukan seminggu, sehari tak dapat. Makan dia taruh sekarang ni? Vitamin P